Lelaki Israel yang ditangkap memiliki 6 pucuk pistol dan 200 butir peluru di sebuah hotel di Ibu Negara akan didakwa di Mahkamah Session Kuala Lumpur pagi ini. Warga Israel berusia 36 tahun itu ditahan 27 Mac lalu dan dipercayai masuk ke negara ini dari Emirat Arab Bersatu pada 12 Mac menggunakan pasport Perancis. Untuk perkembangan lanjut, kita terus bersama Hamdi Fahmi Muhammad Zaki di Kompleks Mahkamah Kuala Lumpur. Teruskan Fahmi. Terima kasih Eva di Sri Pentas. Ya, suspek warga Israel yang ditahan pada 27 Mac lalu telah tiba di Kompleks Mahkamah Kuala Lumpur sekitar jam 8.10 pagi tadi. Ketibaan suspek dikawal ketat oleh pihak keselamatan iaitu Polis Diraja Malaysia dengan kawalan ketat pasukan daripada Jabatan Siasatan Jenayah. Ketibaan beliau diiringi konvoi lebih 7 kenderaan PDRM. Turut kelihatan di mahkamah sebentar tadi ialah pengarah Jabatan Siasatan Jenayah Bukit Aman iaitu Datuk Seri Muhammad Suhaili Muhammad Zain, dan sekitar jam 8.50 pagi beliau keluar dari perkarangan mahkamah. Mungkin dipercayai untuk mengikuti perkembangan kes ini. Suspek setelah tiba telah dibawa ke lokap mahkamah sebelum dibawa ke kamar mahkamah. Mungkin sekarang setelah jam 9, mungkin pada bila-bila masa saja suspek bakal dituduh. Namun saya tidak mendapat maklumat terkini bahawa adakah suspek telah dituduh. Kalau boleh kita recap, pada 27 Mac lalu lelaki warga Israel yang memiliki pasport kewarganegaraan Perancis ditahan di sebuah hotel mewah di Jalan Ampang selepas dikesan memiliki 6 pucuk pistol jenis Glock 19, Marine, Glock 17 Gen 4, Smith dan Wesson, 6 Sawyer dan stok serta 200 butir peluru yang diletakkan di dalam beg miliknya. Hasil siasatan awal oleh pasukan siasatan dan terdiri daripada JSJ dan cawangan khas mendapati lelaki yang memasuki negara ini pada 12 Mac lalu menerusi penerbangan dari Emirat Arab Bersatu menggunakan pasport warga Perancis merancang sesuatu di dalam negara ini. Dan susulan siasatan ke atas lelaki itu, polis kemudian memberkas pasangan suami isteri berusia 42 dan 40 tahun yang telah dituduh sebelum ini. Dan untuk perkembangan terbaru nanti saya akan update mengenai berita-berita menerusi Buletin TV3. Saya fikir ini saja dahulu perkembangan saya dari Kompleks Mahkamah Kuala Lumpur. Kita kembali bersama Eva di Sri Pentas.